나 벌써 뭐 점수도 뭐 점수도 난 무슨 게 럭스 와 럭스 와 럭스 와 아까도 좀 피할 때 말하면 자꾸 멀었냐 너겠냐 더 가르쳐 이제 잘하던 사람 왔어 땀 좋지 봐주 아자 정자 Kenapa kau ni pondan? Kau lihat, kenapa kau? Masih mata kau? Mana mata kau? Kau ni lah pondan. Hey pondan, kenapa kau ada? Hah? Ni asyik asyik ada. Kau ni. Jangan macam tu dah. Kau ni, kau ni cepat, cepat kau ni. Nah, kau ni.